Assalamualaikum, sempena bulan Ramadan. Kita bersama dengan Datin Fiza Husni. Dan apa khabar Datin? Baik, Alhamdulillah. Okey, hari ini Datin nak berkongsi masakan dengan kita. Okey, hari ini saya akan masak masak lemak telur itik bersama belimbing bulu. Okey, jom Datin kita pergi dapur. Boleh, jom. Macam mana tips Datin nak dapatkan masak lemak yang sedap? Okey, pada saya masak lemak ni kita boleh tambah beberapa bahan sampingan lah. Macam saya buat ni masak lemak telur itik, kita tak payah nak letak asam keping atau air asam jawa. Kita rasa masam tu daripada buah belimbing tu sendirilah. Ataupun kita boleh tukar masak lemak udang, letak pegaga. So ada a few bahan-bahan sampingan yang akan menyedapkan lagi masak lemak kita ni. Okay, inilah dia masak lemak telur itik bersama belimbing bulu. Selamat menjamu selera.